Assalamualaikum. Hai, saya Nazatul dari Warna Lapa. Okey, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat kuih koci resipi mak saya. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita sediakan dia punya inti dulu iaitu inti kelapa manis. Masukkan kelapa parut, gula kabung, gula putih, sedikit garam dan juga air ke dalam kuali sekaligus. Gula kabung tu boleh digantikan dengan gula melaka ataupun gula merah. Lepas tu saya masukkan juga sedikit gula putih tadi sebabnya gula karbon ni selalunya dia tak terlalu manis. So kita perlu tambahkan gula putih supaya rasa inti ni lebih sedap. Kita kacau semua bahan-bahan ni sampai inti ni menjadi kering. Proses untuk mengeringkan inti ni memang agak lama. Kita boleh biarkan je dalam kuali tu dengan api yang kecil tapi sambil-sambil tu kena kacau-kacau lah juga supaya inti tadi tak hangit. Bila inti ni dah kering, kita boleh masukkan sedikit tepung dan kacau sampai tepung tadi rata, lepas tu dah boleh angkat. Okey, lepas tu kita sediakan dia punya santan pula. Santan ni saya lebih suka gunakan santan yang segar ataupun santan yang diperas sendiri sebab rasa dia lebih sedap. Lepas tu masukkan sedikit garam dan juga tepung gandum. Selain daripada tepung gandum, boleh juga gunakan tepung beras. Kita kacau sampai santan ini jadi pekat dengan menggunakan api yang kecil. Bila santan tu dah pekat, kita boleh rasa sikit. Kalau tak cukup masin, boleh tambahkan garam masin ni. Untuk santan ni, pada selera saya, biar dia ada terasa masin sikit supaya dia boleh lawan dengan rasa manis inti kelapa tu tadi. Okey, bila dah cukup rasa dan pekat lebih kurang macam ni, kita boleh angkat. Nanti bila dah sejuk dia akan jadi semakin pekat Ok lepas tu kita sediakan dia punya badan pula Untuk membuat badan kuih koci ni Kita campurkan tepung pulut Beras pulih hitam yang telah dikisar halus Dan juga sedikit tepung gandum Saya masukkan sedikit tepung gandum tadi Supaya kuih koci ni nanti akan jadi lebih kenyal Dan tak terlalu lembek bila kita nak makan nanti Lepas tu kita masukkan air sedikit demi sedikit kat dalam adunan ni Air ni saya gunakan lebih kurang dalam satu cawan tapi kita kena letak sikit-sikit supaya doh tu nanti tak akan terlalu lembik. Kita uli doh ni sampai dia jadi lembut dan boleh dibentuk. Kalau air satu cawan tadi masih tak cukup, boleh tambah lagi air bila doh tadi dah lembut macam ni kita boleh try dulu buat bulat-bulat kalau doh tadi dah ok lembut dan boleh dibentuk macam ni dah boleh masukkan inti dia kita ambil sedikit doh tadi tak kisah nak buat besar mana nak kecil boleh, nak besar boleh lepas tu kita bulatkan dan leperkan sedikit kemudian boleh masukkan inti kat dalam doh ni Inti tu sebenarnya kalau nak lebih senang kita boleh gumpalkan dia menjadi bulatan yang kecil supaya mudah kita nak masuk kat, -kat dalam doh ni. Lepas tu boleh tutup dan bentukkan kuih ni menjadi bulat. Sementara kita bulat-bulatkan kuih ni, kita boleh panaskan dulu air kat dalam periuk untuk merebus kuih ni. Bila air kat dalam periuk tadi dah mendidih, kita boleh terus rebus kuih ni sampai dia masak. sebijak je kuih ni kat dalam periuk ni sampai dia timbul macam ni. Kalau timbul maksudnya kuih ni dah masak. Selagi dia belum timbul jangan angkat sebab maksudnya dia belum betul-betul masak lagi kat dalam tu. Bila dah masak kita boleh terus masukkan kat dalam santan yang kita dah buat tadi. Kita gaulkan santan ni sampai dia rata pada keseluruhan kuih tu. Lepas tu masa panas-panas ni juga kita boleh terus bungkus kat dalam daun pisang supaya aroma daun pisang tu terasa pada kuih tu bungkus dia lebih kurang macam ni tapi sebenarnya saya tak pandai sangat nak bungkus so sengit-bengit lah jadi macam tu tapi kalau korang pandai bungkus memang cantik dia punya bentuk tu ok dah siap saya punya kuih kochi. senang kan? dah boleh terus makan tapi kalau korang nak kukus kuih kochi ni pun boleh juga kukus lebih kurang dalam 5 minit je tak perlu lama sebab kuih kochi ni dah masak dah kat dalam dia tapi kalau mak saya buat meniaga, dia tak kukus dah kuih koci ni sebabnya untuk mengekalkan kecantikan bungkusan daun pisang tu. Bila kita kukus, dia akan keluar minyak dan daun pisang tu akan jadi terlalu lembik so tak cantik. So kalau korang suka dengan kuih-kuih tradisional macam ni, boleh cuba resipi ke koci mak saya ni, okey? Itu je daripada saya, Nazatul Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.